Okay, assalamualaikum. Saya perkenalkan sejenis pokok. Okay, di kampung saya panggil jelatang gajah. Oi, kena yang ni berjerit ni. Tengok. Katanya ada khasiatnya. Tapi sangat berbahaya bila disentuh. Tu dia tengok pokok dia, akar dia, kata boleh hala hantu, tak tahulah. Tapi kalau kena kat tangan, menjerit kat badan, okay, jarang-jarang ditemui. Urat dia saya tak boleh sentuh.